Anak dia sulung kata, eh, Amir kat mak akan tudung. Haa, mampu keras dah orang bakar. Masih hidup tak mampu pakar tudung. Ayuh ni, buat sekebang ni. Pakar sekebang. Rogan nak mutah tengok. Masih ayah hidup, dah lalu, lalu saja kau surah sejik, tak masuk pun. Tak ada ayah pun kena buat benda di sejik. Faham? Bayar mampu bahan tanah, ho, buat sekebang ni. Mayak ayah, buat sekebang. Sugi, sugi mulut ayah. Patut ambil tu, Siti Nustang, tu radak lah tekak ayah. Lalu tak ada masa nak mari sejik, duk tengok Siti sama, duk tengok TV sama, tak ayah baca talking lah. Faham? Pasang tu, final, mizik-mizik atas kubur. Dah kena tak iman kata, buat gini pulak ni. Dah mak dia tak berahi, mayang-mayang itu sawak-sawak, cikgu ah, dia berahi tengok ni. Ha, pasang ini setang, atas tu nesang. Nah, ini masyarakat Melayu bodoh. Nah, yang akhirnya, sako-sako-sako masuk dalam lubang kubur. Bila masuk, fana dima menyesal. Modal tak? Modal nak makan kedarah ni dalam tu. Piti, dah laku. Nah. Dah tua-tua takut dak maaf ke? Takut maaf. Dak ada maaf bagimu. Dah power motor nak kata belaka. Atas dunia boleh maaf. Umur 75 tahun ah maaf dak kena je dah. Kan? Ah buang daerah. Nampak kalau berapa umur 75 tahun. Umur 60 je lagi. Neh. Ha, dalam kubur tak ada kira. Mutuk orang, mutuknya orang umur 800 tahun. Dah boleh jawab, katok. Terpeloh dua kepala, 70 harta. Cokeh dengan kuku buat naik, takut mula kepala, katok pulak. Nah. Tak dengar pun kubur, tak je dengar pun. Dia kata, mukok. Mu nak dengar mana, mu telinga pekok. Ha? Orang telinga dengar, baru dengar. Nabi jalan di satu kubur. Nabi dengar orang kena azab. Sahabat tak dengar, tapi kau bawa ke sahabat. Baru kita tahu pun yang kena azab. Masa selesai perang Badar, maka mayat-mayat bakar-bakar tentera musyriki Mekah dipung setepak. Kemudian diletak di dalam kulat. Kulat ni lebat lubang, celah batu. Dak tanah pakai tohuk celah gaung gitu. Dia berlubang itu. Bakar-bakar tentera musyriki. Nampak? Tohuklah lubang itu. Neh. Nabi menceritakan. Nabi tanya mayat. Nabi tanya, Nabi sebut sarang-sarang. Hei si pulang bin si pulang. Hei si pulang bin si pulang. Sako-sako Nabi sebut. Nama bapak-bapak munafiki musyriki Mekah yang terbunuh dalam perang Badar. Nah. Hal wajatum ma wa'ada rabbukum haqqo. Adakah kamu dapati apa yang berhala-berhala kamu janji kepada kamu dulu hari ini sebenar? Wa inni wajadtu ma wa'ada rabbi haqqa. Karena aku, Nabi kata, aku dapati apa yang Allah janji kepada aku hari ini. Benar, ya ini kemenangan. Dah muntur dah. Benar dah. Duduk dalam lubang. Nah. Kemudian Nabi pun menyampaikan, mereka sedang kena azab. Allah. Dah lagi, razak selalu dah. Nah. Tapi kita ni galik, ya. Galik, galik, galik. Pitih tak celaka kali tu. Nampak, jangan main pitih. Nah. Pitih jangan main, dia semangat. Tengok ah, kalau boleh pitih. Kalau 15 bulan tengok, tak bila dah. Bang, selur. Berak 24 bulan yang lalu, cokeng lah kacang. Oh, berkepa selalu. Hang. Bukan sinilah kat lain. Tok Imam pun paling aliang kok. Kok jenis kok boleh bitis go, tak boleh bitis. Patut sama je lah. Gaji tu tak salah, biar sama semangat. 15 bulan tak go. Jalan apa? Nampak? Bro, boleh elau. Ini nasirat al-mustaqim. Aduh, tengok gambar ocek eh. Alah keberat sungguh. Dia hatu persik nombor satu dengan main. Tok guru cabut sekebang. Pitihnya basah. Dulu ngajar kitab tafsir learning baca tenda kerajaan. Sebab apa? Pitih punya pasal. Orang sanggup mengaku kena liwat. Boleh pitih? Betul tak? Macam-macam orang nak pitih. Nah? Ha. Dia setang nombor satu. Setang tengok pitih. Tubik tahi. Takut tang. Pitih bisa lagi. Faham? Ha.